B, coba tengok ke sana. Eh, nanti ya. Asa kau pakai duduk di belakang deh. Seronok, Ebal. Tengok semua balik berkumpul, kan? Syukurlah kita masih ada lagi, kan, Bang? Aku pakai gigi, ya, ni? Eh, Abang, ni. Bukan gigi, lah. Dalam keceriaan, ada kesyukuran. Salam Aidilfitri. Daripada Bank Rakyat, bank pilihan anda.